Orang hajar punya kopok video tu kat macam tu. Hai korang, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okay, tapi sebelum korang cakap apa-apa, kenapa kamera tu macam tu ke macam ni ke, nak bagi tahu kamera tu dia memang kena macam tu je, kat situ je. Sebab dah tak ada tempat lain dah yang sesuai, ha? Sebab itulah dia agak mendongak sikit, eh. Hari ni Hani nak unbox barang daripada Eco Shop Haul. Ha, diorang hantar kat Hani tau. Ni, tanpa melengah-lengahkan lagi masa, jom kita unboxing. Apa ni lah dia cakap? Korang nak tahu tak? Punya lama kan ni cakap sorang-sorang kan ni baru perasan yang storage full. Lepas tu video tu kat macam tu je. Tak apalah, kan masukkanlah balik barang-barang dalam ni. Tada, inilah yang kita dapat di dalam kotak ini. Dia cakap tak payah ikat perut. Lepas tu dia cakap kami bersama anda. Tada, inilah barang yang Hani dapat daripada Eco Shop. Kat sini dia cakap tak payah ikat perut and kami bersama rakyat. Sebelum tu nak bagi tahu korang, sini dekat sikit, dekat sikit. Eco Shop ada buat promosi gila-gila daripada 1 Julai sampai 31 Ogos. Ha, time tu korang borong lah banyak-banyak barang tau. Sekarang, pergi sekarang. Tada, walaupun dah buka tapi kita buka lagi. Nak bagi korang tengok. Tada, kat dalam ni ada wish card. Ada ni korang tak payah tahu. Inilah. Yang ni kat sini Eco Shop cakap. Ini tak nak baca sebab panjang. So yang korang baca. Yang dihargai, terima kasih kerana ha, baca. Ha, macam tu. Ha, cantik kan wish card dia. Kita sudah belakang lah. Mari kita tengok apa yang ada kat dalam ni. Ha. First kita ada ni, apa tu? Apa dah ni? Instant cup noodle chicken. Kita dapat jewel. Ha, instant cup noodle. So nanti kita boleh cuba makan nanti. Tapi andalah kereta, mana nak dapat air panas, betul tak? Okay, kereta ni bising, diam. Okay, lepas tu kita dapat ni chips. Ha, chips ni Hani dapat 3 flavor. 1 BBQ, 1 hot and spicy. Betul ke? And lagi 1 sour cream and onion flavor. Ta-da. Okay, nanti yang ni kita rasa satu-satu, okay? Yang mana paling sedap. Lepas tu korang boleh pergi beli cepat-cepat dekat Eco Shop. Ha, gitu. And ta-da! Ini nampak sedap. Chipster original. Ha, ni. Buka lah, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Ni untuk korang dulu. Makan. Ha, memang tak boleh lah makan dalam tu YouTube. Sedap. Ini memang tengah lapar ni. Sedap kan? Kenyak. Uncang. Sekejap makan. Next, Hani dapat uncang teko teh. Ah, Lipton. Sedap ni lah. Kita boleh buat teh tarik, teh panas. Nak sejuk ke, panas ke? Pandai-pandai korang lah. Korang boleh pergi dekat Eco je sebab murah, barang orang pun berkualiti. Dan lepas tu, kalau kita makan-makan, tiba-tiba tercekik. Macam tu. Ha, dia ada air. Kat sana ada semua, ya. Nak minum ke? Jap. Ada lagi satu air. Ni lah, CC Lemon. Ta-da! Tak gambang air. Terselit lah kupuk ni. Tak gigi. Dekat-dekat. Dah lama tu buat video kan. Daripada dulu memang masalah ni pandang muka sendiri. Pandang kamera. Okay. Yang ni tak sejuk. So macam sayang nak minum. Tapi nak bagi korang rasa terliur, minum jugalah. Dia punya packaging dia boleh tembus dalam je. Nampak tak?
Haa, nampak. Ini air apa ni? Air oren ke? Limau. Limau tangerine. Tangerine, tangerine. Haa, tak tahu sebut. Tolong. Tolong. I guess. Dengar-dengar bunyi dia. Eh, bau oren lah. Betul-betul bau oren. Okay, bismillah. Aku tak suka bau oren sebenarnya. Sedap. Kalau nak pergi Z Eco Shop, korang beli banyak-banyak. Hani percaya dia ada banyak lagi flavor yang sedap. Jadi semua kelengkapan rumah ada tau kat sana. Even Hani pernah tengok ada ni apa? Bawang. Bawang pun ada tau kat sana. Oh, jangan main-main je dengan Eco Shop. Ha. Jadi apa lagi? Korang kena pergi Eco Shop sekarang sebab tengah ada promosi gila-gila. Eco Shop cakap, tak payah ikat perut, kami bersama rakyat dan ada promosi gila-gila 1 Julai sampai 31 Ogos tanggal 31 bulan 8.57. Merdeka. Tadi nak rasakan ni, mari lagi terbuka. Di bahagian ni semua keropok lah guys. Keropok nanti kalau rasa macam nak ni buat sini lagi, bagilah benda lain tau. Kerop makanan bagi. Semua-semua yang ada kat kedai tu bagi. Ha. Barang perhiasan bilik ke? Ani nak hias bilik ni. Bilik ni buguk. Sebab tu ada buat dengan kita. Jom makan. Bismillah. Rasa keropok. Rasa BBQ. Sedap-sedap. Hangat. Tak masuk angin. Sedap. Ni kita boleh repeat. Ada orang lalu sebenarnya kat depan ni malu. Apa nak buat macam mana? Hidup kena teruskan. Ni pula. Susah nak angkat ni. Mak! Dia tembak muka ni weh. Weh, mendekat weh kopok-kopok weh. Weh, dia tembak weh muka. Orang hajar punya kopok. Tembak aku pula. Jangan hot and spicy. Sedap juga. Ni kalau nak makan banyak-banyak ni makin gemuk ni. Sekarang ni Hani dah lah gemuk. Makannya. Ini lah meletup lagi. Takut. Meletup ada korang. Oh, comel lah ni. Tada, comel. Mana ni nak buka ni? Dalam dia cantik-cantik sikit mungkin sebab dia hantar apa? Postage. Post lah. Dia post kat ni kan. Enak. Gemuk. Kalau makan lah gemuk. Okey tu je lah. Jangan lupa tau pergi Eco Shop. Korang borong semua barang. Sebab kat sana murah-murah je. RM2.10 sahaja. So beli semua yang ada kat situ. Bye-bye. Assalamualaikum. Korang nak makan banyak-banyak tau. Nanti gemuk. Bye-bye.